Assalamualaikum dan selamat pagi guys. Okay, hari ni kita akan mancing dekat kolam Sea Lion 1 guys. Kita akan mancing dekat kolam Sea Lion 1. Okay, harap-harap gasak hari ni dan dapat ikan yang banyak. Okay guys, mana belum subscribe channel aku, jangan lupa like, share dan subscribe channel aku guys. Thank you guys, keep supporting guys untuk lagi banyak video menarik aku buat. Okay guys, start mancing. Sana je paling kat sangkau. Paling sana lah. Sini. Mana? Oh, boleh. Kau nampak kolong eh? Tu. Asak tu. Dua ekor lah. Tiga ekor tu. Kat pokok, bawah pokok tu. Tu makan? Makan kan? Makan kan? Ya. Alhamdulillah, first strike of the day. Bagi telan, bagi telan. Sud, mantap. Jaga long. Okay. Ketat sikit drag. Dia ketat sikit. Ada tak? Pam. Nice. Aku tak leh putus. Telan lah. Aku dah gopek. Mantap. Thank you.
Asal putus ke? Alhamdulillah. Alhamdulillah strike. Lagi lagi. Eh, lagu tu. Pat. Kau buka cepat, buka cepat. Ada sana, warna kuning. Alhamdulillah. Oh, bantal. Alhamdulillah, strike. Assalamualaikum dan selamat petang guys. Okay. Itu saja video untuk pada hari ini. Jangan lupa, alhamdulillah, gasak. Muka ada senyum. Alhamdulillah gasak. Saya gasak, abang saya gasak. Okey, jangan lupa untuk like, share dan subscribe Cemboi TV guys, eh. Support Cemboi TV. Okey. Lagi banyak subscribe, lagi banyak konten-konten menarik aku akan buat. Stay tune guys. Okey. Tunggu next episode. Assalamualaikum.